tajuk pilihan saya untuk hari ini ialah sumber asas bahan. Harapan saya sandarkan kepada dua. Pertama sekali, saya sandarkan kepada murid di mana mereka dengan pengetahuan sedia ada dan pengalaman yang akan saya berikan, mereka tahu sumber bahan asas yang ada di sekeliling kita ni boleh menghasilkan berbagai objek. Yang kedua, harapan saya juga kepada guru untuk menunjukkan, kerana teknik pengajaran saya hari ini ialah pembelajaran secara kolaboratif. Jadi saya nak tunjukkan kepada rakan-rakan guru bahawa sebenarnya idea daripada murid itu membantu untuk mencapai objektif pembelajaran. Murid-murid sekalian, sila perhatikan tiga objek yang ada di tangan saya sekarang. Ya. Ini objek yang pertama. Ini objek yang kedua. Dan ini adalah objek yang ketiga. Saya yakin dan penuh percaya semua orang pernah tengok objek ni. Pernah tengok, pernah guna, pernah pakai. Bukan satu objek yang pelik. Sebelum saya minta sesuatu daripada semua murid yang ada depan saya, saya nak dengarkan bunyi. Saya nak dengarkan bunyi. Dan saya nak dengarkan bunyi. Dalam kumpulan, cuba bincangkan. Apakah yang sama dan apakah yang berbeza pada ketiga-tiga objek ini? Silakan. Dan ketua kumpulan berperanan untuk menentukan siapa yang akan memberikan jawapan. Saya nak satu. Saya nak apa yang sama, apa yang beza. Apa yang sama, apa yang beza. Okey, saya tunjukkan sambil-sambil apa yang sama dan apa yang beza. Apa yang sama dan apa yang beza. Dah sedia? Dah sedia dengan jawapan? Belum? Dia bukan soal, saya bukan nak mencari jawapan siapa betul, jawapan siapa salah. Yang saya nak cari ialah penjelasan yang awak buat itu beza atau sama. Kenapa awak katakan jawapan itu macam itu? Kenapa beza? Kenapa sama? Setiap kumpulan berhak memberikan pendapatnya masing-masing. Okey. Azim, siapa nak beri jawapan bagi kumpulan lima? Okey. Apa pendapat awak? Apa yang sama? Apa yang berbeza? Yang sama bentuk. Yang sama bentuk? Yang tidak sama polistiren, plastik dan kaca. Yang sama bentuk, yang tak sama plastik, kaca, polistiren. Kumpulan 4. Nurul, siapa nak bagi jawapan? Cadangkan apa? Aida. Aida, okey. Jangan risau, tak perlu risau jawapan sama ataupun berbeza. Sifat bahan. Yang sama, yang beza. Yang sama apa dia? Cawan. Nak tanya sesuatu boleh? Empat syuhada, nak tanya sesuatu boleh? Ini cawan ke gelas ni? Gelas. Dia jawab dulu kuat sikit. Dia cawan ke gelas ni? Gelas. Kumpulan tiga. Hani, nak cadangkan siapa untuk berikan jawapan? Alfa. Alfa bersedia untuk berikan jawapan. Silakan bangun, Alfa. Yang sama jenis objek, yang berbeza bunyi. Yang lain bunyi dia. Kumpulan dua. Hanifah, siapa nak bagi jawapan? Intan. Intan, sila bangun Intan Syaira. Dari objek yang ditunjukkan, tolong beritahu pada saya apa yang sama, apa yang berbeza. Yang sama objek, yang berbeza bunyi. Yang sama objek, yang berbeza bunyi. Terima kasih. Silakan duduk. Nabila. Dari kumpulan satu, nak cadangkan siapa untuk berikan jawapan? Amalina. Okay. Panggil Amalina. Apa yang sama dan apa yang berbeza, Amalina? Yang sama jenis objek, yang berbeza bunyi. Ya, yeah. Yang sama jenis objek, yang berbeza bunyi. Maknanya kelas, terima kasih, sila duduk. Maknanya kelas, dalam tiap-tiap jawapan yang awak berikan kepada saya berkaitan dengan tiga objek yang saya tunjukkan ni, semua orang bercakap, semua orang berikan jawapan berdasarkan kepada apa yang awak tahu. Berdasarkan apa yang awak tahu. Berdasarkan kepada pengalaman ahlian. Kita jumpa objek ni di rumah. Kita jumpa objek ni mungkin masa minum di kedai.
Dan kita paling kerap jumpa objek ni di mana? Sekarang ni, siapa dapat tahu kat mana paling kerap kita jumpa objek ni? Majlis-majlis perkahwinan, rumah terbuka dan sebagainya. Kita paling jumpa, paling kerap jumpa. Kita lihat dia bentuknya sama, tapi ada pendapat mengatakan bunyinya berbeza. Ada pendapat mengatakan warnanya berbeza dan sebagainya. Baiklah, sebentar lagi setiap kumpulan saya akan berikan dengan satu sampul surat. Dan di dalam sampul surat ini ada banyak gambar-gambar objek yang biasa kita lihat. Langkah pertama, sila ambil satu sampul surat untuk satu kumpulan. Nur Azim, sila bantu saya ambil yang ini. Fariha, ambil untuk kumpulan awak. Dan ini untuk kumpulan tiga. Dan ini untuk kumpulan dua. Baik, sekarang keluarkan. Keluarkan semua gambar. Semua gambar. Saya cadangkan tanda nama tarik ke depan. Saya cadangkan tanda nama tarik ke depan supaya meja awak lebih luas. Saya cadangkan. Cuba keluarkan. Keluarkan semua gambar, tuang je. Okey, kemudian susun. Tengok apa gambar yang ada pada tu. Letak atas meja. Tengok semua sekali gambar, apa yang ada kat situ. Dia bukan kita nak bagikan seorang lima, seorang empat, seorang tiga . Okey, tengok semua gambar yang ada di situ. Baik, kalau semua dah ada gambar, saya akan buat semakan gambar berdasarkan kepada kumpulan dua dan kumpulan lain. Sila perhatikan, ada tak gambar yang saya sebutkan kepada kumpulan dua itu sama dengan gambar yang ada dalam kumpulan masing-masing. Baiklah, cawan polistrin ada? Ada. Beg duit kulit ada? Periuk nasi. Sarung tangan warna biru. Ada. Span. Ada. Kerusi warna merah. Ada. Bakul. Ada. Tong sampah warna biru. Ada. Kerusi aluminium. Ada. Baju warna coklat. Ada. Cecair pencuci jenama Attack. Sarung tangan warna putih. Ada. Beg tangan warna coklat. Ada. Tayar warna hitam. Ada. Kerusi kayu. Ada. Kasut kulit yang berkilat. Ada. 5 batang paku. Ada. Dan 1 gelas yang kakinya kecil sahaja. Ada. Terima kasih semua. Kalau semua ada, baik. Menggunakan pengetahuan yang awak tahu, menggunakan yang awak rasa dalam pengalaman kehidupan pergi mana-mana, cuba ya, kumpulkan ataupun kelaskan objek-objek itu mengikut kumpulan-kumpulan yang awak rasa awak boleh kelaskan. Yang awak rasa awak boleh kelaskan, nak masuk kumpulan apa, masuk kumpulan apa, cuba buat sekarang. Dan kena tahu kelas itu berdasarkan kepada apa. Cuba buat masing-masing dalam kumpulan. Baiklah, dari kumpulan satu, Nabila, siapa nak jawab? Amalina, berapa kumpulan dapat Amalina? 7 kumpulan. Dari kumpulan 2, Adibah, siapa nak jawab? Intan, berapa Intan? 8. Dari kumpulan 2, mencadangkan 8 kumpulan. Dari kumpulan 3, siapa cadangan Wardina? Syafiq, berapa dapat Syafiq? 6. Dari kumpulan 4, Farina, nak cadangkan siapa untuk jawab? Aimi. Berapa Aimi? 8. Dari kumpulan 5, Azim, siapa cadang nak jawab Azim? Zafran. Berapa Zafran? 7.
Terima kasih banyak-banyak. Baiklah murid-murid sekalian. Hari ini saya nak berikan paduan. Sebenarnya objek-objek yang ada di atas meja awak ini sebenarnya adalah bahan yang kita gunakan dalam kehidupan seharian. Dan pada hari ini saya nak mengajak semua murid dalam kumpulan ini, kita belajar tentang sumber asas bahan. Kita belajar tentang sumber asas bahan. Baik. Sumber asas bahan. Dan dalam tajuk sumber asas bahan ini, sebenarnya dalam semua objek yang ada di atas meja, kita cuma boleh kelaskan dia kepada empat kumpulan sahaja. Kita cuma boleh kelaskan dia kepada empat kumpulan sahaja. Satu, dua, tiga, empat. Empat kumpulan sahaja. Jadi cuba perhatikan dalam objek-objek tersebut, macam mana kita nak bahagikan objek tersebut kepada empat kumpulan. Apa nama empat kumpulan itu? Dia ada empat ni kan? Satu, dua, tiga, empat. So, apa nama empat kumpulan itu? Dah kumpulkan atau kelaskan objek mengikut empat kumpulan? Sekarang ni saya minta tolong. Kita pergi sama. Cuba beritahu kepada saya nak namakan apa bagi tiap-tiap kumpulan tu. Langkah yang lebih baik kita gunakan, kebetulan ada empat. Ada empat, baik, cuba tulis. Cuba tulis dan masukkan dia. Papan putih yang saya berikan kepada semua kumpulan itu, tulis. Kumpulan apa? Kumpulan empat kumpulan. Bahan kepada empat kumpulan. Yang pertama ialah tumbuhan. Yang kedua ialah haiwan. Yang ketiga ialah batuan. Yang keempat ialah petroleum. Yang pertama ialah tumbuhan. Yang kedua ialah haiwan. Yang ketiga ialah batuan. Yang keempat ialah petroleum. Baiklah murid-murid sekalian, sekarang kita akan mengelaskan semua bahan yang ada di atas meja mengikut kumpulan masing-masing, mengikut pengelasan yang tertentu. Sila dengar ciri-ciri yang akan keluar daripada mulut saya dan kemudian masukkan sama ada objek itu berasal dari tumbuhan ataupun haiwan ataupun batuan ataupun petroleum. Baik. Semua objek yang berasal daripada tumbuhan, objek itu mestilah dibuat yang pertama dari kayu atau dari getah atau dari batang. Cuba masukkan dari objek yang ada dalam kumpulan, mana yang berasal daripada tumbuhan? Sumber batuan. Bahan itu kita hasilkan daripada bahan asasnya, iaitu besi, tanah atau pasir. Kemudian sumber asas haiwan. Kita ambil kulit, bulu. Dan sumber asas petroleum, sumber asas petroleum dia dah proses
campur dengan bahan kimia berasaskan kepada plastik dan sintetik. Cuba asingkan sekarang, ikut ubah balik semula. Ubah balik semula. Tengok. Kena fahamkan. Ya, fahamkan objek-objek berikut dalam kumpulan masing-masing. Baiklah. Baiklah, sekarang ni cuba semak. Okey, cuba semak. Saya cuba ambil satu. Satu sebagai contoh kepada pengelasan yang boleh dibuat berasaskan kepada sumber asas bahan. Kita ambil kayu, batang pokoknya kita buat kerusi. Kita buat kerusi. Kita ambil getahnya. Kita ambil getahnya, jadikan tayar. Jadikan span. Kita ambil bunganya, sulam jadi benang. Disebut sebagai kain kapas. Jadi cuba lihat, adakah objek yang saya sebut itu termasuk dalam kumpulan tumbuhan seperti yang awak buat dalam kumpulan masing-masing. Jadi dalam kumpulan tumbuhan itu yang berasaskan kepada sumber asas bahan yang berasal daripada tumbuhan, mari kita kelaskan, tengok dalam kumpulan masing-masing. Baik, yang berasal daripada tumbuhan, bakul dibuat daripada rotan. Betul? Kerusi kayu dibuat daripada batang kayu. Setuju? Tayar dibuat daripada getah. Setuju? Setuju. Span dibuat daripada getah. Setuju? Setuju. Dan sarung tangan dibuat daripada benang kapas. Setuju? Setuju. Dan sarung tangan dibuat daripada getah. Setuju? Setuju. Jadi ada berapa dalam kumpulan tersebut sebenarnya? Ada berapa dalam kumpulan tersebut? Ada berapa kelas? Ada enam. Cuba tengok sumber asas haiwan. Cuba tengok sumber asas haiwan. Menggunakan kulit yang diambil daripada haiwan dijadikan beg duit, dijadikan beg tangan, dijadikan kasut, dan menggunakan bulu haiwan dijadikan baju sejuk. Dijadikan baju sejuk. So ada berapa dalam kumpulan haiwan? Baik, kemudian kita lihat pula daripada sumber batuan. Sumber batuan, saya menjelaskan di sini. Kelas, sila pandang hadapan, batuan terbagi kepada berapa tadi? Yang pertama ialah? Besi. Yang kedua ialah? Tanah. Yang ketiga ialah? Pasir. Baik, semua bahan-bahan sumber asas berasaskan kepada batuan ini mesti berasal daripada besi, tanah dan pasir. Jadi kalau berasal daripada besi, tanah dan pasir, cuba kita lihat dalam objek-objek tersebut, yang manakah berasal daripada batuan? Contohnya, paku berasal daripada apa? Besi. Kerusi yang berkilat tu? Besi. Kerusi yang berkilat tu? Besi. Periuk yang berkilat tu? Besi. Baik, satu lagi kalau saya nak minta, ada empat sebenarnya dalam kumpulan batuan. Apa dia? Gelas. Gelas berasal daripada apa? Pasir. Gelas berasal daripada pasir. Dan yang terakhir sekali ialah dari kumpulan petrolium. Dari kumpulan petrolium, dia telah proses menggunakan bahan kimia yang tertentu lalu dijadikan bakul plastik yang berwarna biru, kerusi yang berwarna merah, gelas yang berwarna putih, dan juga bekas pengisi cecair yang berwarna hijau. Itulah
ialah bahan-bahan yang berasaskan kepada petroleum. Ya. Baiklah kelas, saya nak ulang balik semula. Sumber asas bahan terbagi kepada berapa? Bahan. Yang pertama, tumbuhan. Yang kedua, haiwan. Yang ketiga, batuan. Yang keempat, petroleum. Terima kasih banyak-banyak. Semoga pembelajaran kita pada hari ini mendatangkan manfaat kepada semua. Untuk meneruskan pembelajaran bagi tajuk sumber asas bahan. Di akhir pelajaran, murid-murid boleh memberikan saya input yang mereka perolehi yang pada asalnya mereka tak tahu. Maknanya di sini, semua jawapan saya di akhir PNP tadi memberikan satu pertunjuk yang baik bahawa objektif pembelajaran tercapai dan mereka faham tentang apa yang saya ajar dan mereka belajar.